Seramai 22 orang pegawai penjawat awam di Sarawak yang telah bersara diraikan dalam Majlis Kalung Budi Perkhidmatan Awam Sarawak. Penganjurannya adalah sebagai penghargaan kerajaan terhadap khidmat bakti pesara perkhidmatan awam Sarawak sepanjang tempoh perkhidmatan. Menurut Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Jari Tunoh Peng, kerajaan sentiasa memberikan penghargaan yang tinggi kepada semua anggota perkhidmatan awam yang telah menyumbang khidmat bakti kepada Sarawak. At this juncture, I must express my appreciation to all the civil servants who are with us in the government to face COVID-19. It is not easy. One is fatality rate is there. Number two, at that time, there wasn't any confirmed drug that can fight COVID-19. Number three, our economy is affected. People lost their income. And these are the three major problems that we face. But when you, civil service, work with me, we managed to handle COVID-19 successfully. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Kalung Budi Perkhidmatan Awam Sarawak di Pusat Konvensyen Bono Kuching BCCK pada Sabtu. Katanya lagi, pesara perkhidmatan awam turut diseru untuk menyampaikan ceramah kepada anak muda dan para pelajar di Sarawak dalam usaha untuk memberikan pendedahan yang lebih luas mengenai bidang berkaitan. Kita dah ada 5 training institution kita ada, dan saya akan minta mereka as part of their pengajaran kepada student to get experienced people to give talk kepada para pelajar. Because sometimes textbook okay, tapi kalau textbook campur dengan experience, it enrich the knowledge of those who are learning. Saya percaya tuan-tuan akan dikendaki untuk memberikan part-time talk macam TED lah, TED that we talk kepada anak-anak kita. Turut hadir Timbalan Premier Sarawak, Dato' Sri Dr. Sim Koh Hian, Speaker Dewan Undangan Negeri Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfiah Awang Nasar, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah dan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom.